Yo yo. Tak ke mana? Pipi ke? Oh yo. Hai, pipi. Tomar. Allahu akbar, lucu. Ada cicing di situ. Tu dia. Angin. Oh, frenzy di situ, geng. Okay. Start zone. Tak ada ikut. Oh, tak ada ikut. Jauh pula nak kayu. Itu dia. Hai, hai. Kena ring. Ha, kena. Ada pun. Kenapa ni? Tomat ke? Tomat ke pipi? Toman ke pipi. Ada semut, ada semut. Toman ni ke pipi. Toman ke pipi. Aduh. Ai semut, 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 semut. Oi. Ha, keluar dekat, keluar dekat. Tali, tali kena tegang. Oh, tadi kena tegang. Eh, tengok toman ke bibi. Eh, kuat juga, eh, kuat juga. Eh, kuat juga toman ah. Toman. Ayuh. Kenggulah. Oh. Gempit. Tu dia tak bergerak dia. Tu dia. Rempit-rempit saja ada je kat lesen hari ni. Tak gumpau aku. Dah buka dia tak nak lepas. Ha, dah buka dah. Ada gigi dia.